Nama aku video tu apa sih nanti? Tiga sang, tiga darah kau dah Christmas mai so. Nama aku video tu nak kena cuci tapi bang sepi tu kan nanti nama aku dah ingat cuma sih kita. Nanti tak muda. Cuma kamu nyer. Bel tola, Inali. Ada panar kome, cuma kata kome korang pasang tapi lu ya. Well, there's a twallow, twallow. Ralang mungkin ni ke plan jadi kacang teru. Hangga plan tu aku dah kena jadi kacang terkait dia. My Christmas my baby. Jadi kena pekan si kacang. Ni, alam eh, bawa putra jungle beli me. Si itu terdah saya. Pungu ni minum aja. Enjoy kerja. Point this way. I'm sure some of my friends were getting tired. They couldn't able to go up anymore as they are grown up from this city itself. So, see, just look at her. So finally we have reached our destination. It's time to Inzo. 35 sir. No, we no for minus 2 and 2 more than 2,000 than. So now we have a ticket to lose there. Get past it for that, so Lui Brahma Tila Kamlaka Susu di Tila Bui Brahma Tila Ada Lui Brahma Ram Lui Jangan Korong Prida Ka Christmas Vibe Itu Gya Panah Panah Kupal Kupal Da Aja Kenapa Pam Da Bapa Putra Jungle Resort Ka Sebu Zai Puin Tai Gebang Kuma Ka Puin Ki Hang Sang Lam Ika Nengke Cijer Hi Sang Kari Hang Radu Hari Bika Cijer Hi Hang Design Nasi Kena Pema Lui Da Oh Ibrahim City itu saya nak tinggal pergi tu saya nak nam tu. Apa Ibrahim view ki? Christmas mai betul sih nak kira tengok gelo. Nak winter break everyone is enjoying lah. From camera sih sabo lagi. Hello. Aku beri aku sih. Pencet bami kesan kota sinario cai lonte kau nanti nak populung ya. Anak buah kena tua lama ya poten. Ini jitu. Tui. Wah, di ke sampean pei langkau lah deh. Wah, di ke sampean pei lang. Kami pei lu zogu kuai. Kali kah? Kali tak ini. Kali, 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 kali. Si dua pembungam tu kali ni kuai. Lama kira lama. Biar bunga welcome tu kuai deh, na. Hello, Merry Christmas. Merry Christmas. Video mana? Kamera. Video mana? Kamera. Hi guys. Ayo, kau kumpul lah. Ayo, zon kita muda ni nak sakau mungkin berapa nak sakau? Apa tu sakau? Ayo, jadi swimming pool dah. Ayo, hezai aja. Nai dulu lah, mesti nai bangga. Wih, dah habis dah. Tepam pula. Lumayan ni tebro ke? Foto bang silang, betul ke? Ada foto bang kalah re. You, kang ber, bami berapa? Aja ki standard ke sangkut dah, bami ke sangkut dah. Premi pini. Aida. Itu ya. Video lukulai. Video lukulai. Video lukulai. Nampak foto lukulai. Ah, ya video lukulai. Hahaha. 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 Tiap ni nebe lagi, tiap ni nebe tam, tiap ni nebe tiap tam tam lagi tu besar. Kau dah hemei, pula mesra. Ini kami kalau ni sahaja tu tu tiap tu dah buffet. Kau dah nama Christmas ni tu buffet kai jadi. Tiap ni nanti tu buffet. Ingat. Kau ni. Kau ni. Kau ni.
मेरा मो गुनी बूम आई दा सो यस रन न काम ते काम ते हो ई लगा बांध दे गुनी सो अनि का के जाय उदा तक तो ते लो दा ते मीरा केरा कमे जी कॉल जी ब्रिज जी मिक्स ते लो जाते दा